Jangkanya sampai di bulan 4 insya-Allah tahun depan. bulan 4 tahun depan Di Mekah. bulan 4 tahun depan. Baru sampai Mekah. Baru sampai Mekah. Okay, Assalamualaikum. Saya Ahmad. Welcome back to my channel. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih diucapkan kepada anda yang masih setia bersama dengan saya. Okey, insya-Allah hari ini saya nak sambung cerita daripada buku Ustazah Basikal yang pada episod yang lepas macam mana saya ceritakan saya dengan Adilah cerita pasal apa minggu lepas? Kami disambut oleh orang Perak macam pengantin baru dengan siap dengan pompang dengan orang kata persembahannya. So pada you all yang belum lagi tengok video yang lepas, boleh tengok dekat sini. Okey? Okey, tapi sebelum tu, sebelum saya nak sambungkan cerita, saya ada satu berita gembira untuk anda. Saya dengan Ustazah Adilah, iaitu Ustazah buku ni lah, akan buat satu sesi sharing dekat Jalan Ampang Guest House dekat Ampang lah. So pada 18 hari bulan Jumaat malam. So pada siapa-siapa yang duduk berdekatan dengan Kuala Lumpur, jom datang. Percuma sahaja, saya limitkan kepada 40 orang sahaja. Dan esoknya kami akan kayuh. Dan kuota untuk kayuh 15 orang dah penuh. So you all boleh join untuk nak sesi sharing je. Sharing tu percuma. Yang kayuh tu kena bayar lah, of course, dalam RM80. Dan dah full, insyaAllah kalau ada permintaan lagi saya akan buat next time lah. Okay, sebelum tu, siapa yang belum subscribe, please subscribe. Sebab kita nak target 100,000 subscribers untuk kita nak jadikan satu platform ataupun channel yang menceritakan tentang travel yang mengandungi hikmah, yang sebenarnya dunia ni adalah satu tempat yang masih selamat lagi untuk kita nak travel. Dan 99.9% orang baik dekat atas muka bumi ni, insyaAllah. Okay, so tanpa lengahkan masa lagi, jom kita sambung cerita kita. So Alhamdulillah, kami daripada Batu Hampar, kami ke arah ke Kuala Kangsar. Sebab kami dijemput oleh Pakcik Nordin. Dia menjemput kami lah. Dia dah bookkan satu bilik room stay dekat Bendang Panjang. Dan keesokan harinya dia nak ajak kami untuk bagi sedikit sepatah dua kata dekat Sekolah Rendah Islam Al-Furqan. So kami pun bersetuju, tak ada masalah. Sebab kami pun tak rushing sangat. Dan kami pun sangat kaya dengan masa. So kami pun on je lah. So Alhamdulillah, kami sampai waktu tu memang hujan sangat lebat lah. Memang basah lencun. Dan masa tu hari yang ke-10 kami kayuh. Dan itu adalah kali pertama kami meredah hujan yang sangat lebat dekat sana. Oh, hujan sangat lebat dia hari ni. Dah 9 hari Allah bagi panas. Hari ke-10 Allah bagi hujan. Alhamdulillah, syukur. Hujan ya, bukan renyai tapi agak lebat lah. Kami telah berjaya sampai di Bendang Panjang. Sini terletaknya homestay yang disediakan oleh pihak MyCare Kuala Kangsar. Terima kasih. Lepas ni kami akan pergi ke sana. Kami sampai ke sana, kami disambut oleh keluarga Pok Dan. Nama dia Pok Dan lah. Saya pun lupa nama penuh dia. Keluarga dia memang sangat baik lah waktu tu jemput kami dan tunjukkan room stay yang disediakan oleh Pakcik Nordin ni lah. Dan Pakcik Nordin ni adalah wakil kiram ataupun MyCare Kuala Kangsar. Dan pada sebelah malamnya dia ajak pergi dinner sekali lah. Dan kami pun tak masak waktu tu. Dia kata dia nak belanja. So Alhamdulillah lah, memang rezeki pada waktu tu. Tuan Nordin pun ada juga. Yang host kami adalah Pok Dan dengan ayah dia lah. Ayah dia namanya Tuan Adlan. Dan mereka lah yang belanja kami makan pada malam tu. Dan waktu yang sama tu kami contact kami punya sponsor. Sponsor kami lah, iaitu Papisma. Dan dia pun ada di sekitar Kuala Kangsar untuk join dinner sekali lah. Dan Papisma ni dia sponsor first aid kit kepada kami lah. Dia bagi 2 pack first aid kit untuk kami bawa pergi ke Mekah. So memang banyak benda yang dia orang bagi. Saya nak ucap terima kasih lah kepada Papisma dan terima kasih kepada MyCare yang sediakan tempat kami untuk menginap pada malam tu. Dan kami pun berjumpa dengan YDP dan Ketua Wanita Ikram bahagian Kuala Kangsar. Dan kami makan sama-sama dan kami bergambar lah. Dan selepas kami makan, kami pun balik tidur. Biasalah rutin. So kami pun balik tidur. Dan keesokan harinya, Tuan Adlan dia ajak kami sarapan dekat tepi jalan, iaitu roti bakar dengan telur goyang. Dan waktu tu kami rasa macam, first time nak makan telur bakar. Roti bakar dengan telur goyang ni kan. So kami pun okey lah, tak ada masalah. Sebelum kami pergi ke Sekolah Rendah Al-Furqan. So waktu kami sampai dekat sana, dah ada ramai orang yang sarapan kat situ. Ada pakcik-pakcik dan ada
makcik-makcik tengah hidangkan makanan semua. Dan kami parking basikal kami dan kami berjalan. Ada pakcik-pakcik tu dia tanyalah kami daripada mana, nak ke mana. So saya pun sembang lah, kami pun daripada KL nak pergi ke Mekah. Dan dia orang macam pergi Mekah, dia orang macam tak percaya. Dan saya pun cerita, explain lah apa objektif kami dan sebagainya. Jangkanya sampai di Bulan 4 insyaAllah tahun depan. tahun depan Di Mekah. bulan depan tahun depan. Baru sampai Mekah. Baru sampai Mekah. Bukan turun ambil haji lah aku. Tak sempat. InsyaAllah 2017 lah doakan. Tahun depan baru sampai tu. Laluannya? Laluannya Thailand, Myanmar, India, Nepal, Pakistan, China, Kyrgyzstan, Turkmenistan. Tapi China dah boleh patah balik belakang lah. China masuk Kyrgyzstan ke atas. Kita nak elak daripada Afghanistan, Iraq semua tu. Oh, dia lalu kita kan. Lalu bulan 4 tahun depan baru sampai Mekah. InsyaAllah. Tahun lagi ya. Tahun. Dan bila selepas sembang tu saya ada nampak ada seorang mamat ni. Mamat ni muka memang muka Jepun lah. Dia tengah jahit baju. Hello. How are you? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waktu tu dia jahit baju sejuk je. Saya tanya dia kenapa dia jahit baju. Dia kata waktu dia tengah panjat bukit tu, dia tersangkut dekat ranting dan baju dia terkoyak, terbelah dua. Dan macam ada dua helai baju yang dia cantumkan balik, dia jahitkan balik. Kalau macam kita, mungkin kalau dah terbelah dua tu dah buang, dah beli baru dah. Tapi dia jahit balik. Dan bila saya tanya dia, memang betul dia orang Jepun. Dan dia pun traveller yang menggunakan basikal. Dan saya tanya dia, mula saya tanya bahasa Inggeris tapi dia jawab bahasa Melayu, babe. So dia boleh cakap bahasa Melayu. So saya cakap, tanya nama dia siapa. Dia kata nama dia Anwar. Okey, dia kata dia daripada Jepun tapi nama dia Anwar. So sangat pelik lah. Kita nak sebut Anwar. Sekarang kawan-kawan panggil saya Anwar. Masya Allah. Dan dia kata dia baru kembali kepada fitrah. Maksudnya dia baru masuk Islam dan dekat Malaysia. Dan dia kata nama sebenar dia adalah Shogun Kameda. Sebenarnya nama saya nama Shogun. Ini sebenarnya nama Shogun. Shogun. Ya. Dua boleh. Alhamdulillah. Nak ceritakan dia sebenarnya dah travel 5 tahun dan dia jumpa agama dia yang sebenar di Malaysia. So saya berasa sangat bangga lah. Sangat bangga sebab dia mengucapkan syahadah di Malaysia. Selama 5 tahun tau dia travel. Dan dia kata dia dah travel selama 5 tahun. 3 tahun dia travel secara jalan kaki. Dan lagi 2 tahun dia travel dengan basikal. So telut gila lah dengan Anwar ni. Dulu saya 5 tahun 6 bulan lepas saya di KL. Dari KL sampai China, jalan kaki sampai Kunming. Jalan kaki? Jalan kaki. Masya Allah. Kemudian kawan China bagi saya basikal. Nanti saya basikal pusing dunia. Alhamdulillah. Shogun Kameda tu nama Jepun dia lah. Dan saya tanya apa maksud Shogun. Lebih kurang 500 tahun lepas di Jepun ada. So nama samurai. Ya, Samurai. Shogun. So nama pangkat atas. Shogun. So dia kata dia pilih nama Anwar tu lah. Anwar tu maksudnya cahaya. So dia mendapat cahaya dekat Malaysia. Dekat satu pondok di Kedah. Saya pun dah lupa dah pondok mana yang dia belajar. Dan dalam masa 2 bulan dia boleh cakap bahasa Melayu. Itu yang saya salute kan. Dan tangan dia tak pernah lepas dengan satu buku nota yang dia tuliskan. Setiap kali kita cakap bahasa Melayu dia akan tulis dan ditanya apa maksud dia. Dan dia akan tulis dalam bahasa Jepun. Dan impromptu dia terus guna apa yang dia belajar tu. Memang sangat bagus lah. Saya nampak dia punya basikal tau. Basikal dia tak adalah secantik macam basikal kami. Dan saya tanya, tu basikal awak ke? Dan dia kata, yes, itu basikal dia. Memang nampak uzur sangat. Dan waktu tu saya rasa sangat malu, babe. Sebab saya nampak basikal saya berkilat, mewah gila. Baru 11 hari travel. Dia dah 5 tahun travel. Basikal dia memang tak nampak macam basikal lah. Dia kata basikal tu hanyalah kenderaan dia daripada point A ke point B. So bila saya nampak tu saya macam biasalah kita newbies ni memang nak yang terbaik lah kan. Tapi bila kita dah lama-lama travel kita rasa ni dah tak perlu kita buang, tak perlu kita buang. Sama juga macam kita tengok newbies, budak-budak baru nak up sekarang kan, beli basikal 10,000, 15,000.
semata-mata sebenarnya untuk nak kayu. Tapi bila dia dah lama-lama travel, insya-Allah saya boleh jamin dia akan buang ni, buang ni, buang ni, buang ni. Tinggallah seketul je basikal yang tak sampai RM1,000 untuk nak kayu. Okey. Dan waktu tu saya cakap, busy tak sekarang ni, rushing tak? Dia kata tak rushing sangat. Dan saya cakap, okeylah, jom kita sama-sama pergi ke sekolah rendah ni kalau tak rushing lah. So kita bolehlah buat apa program dekat situ kan. So dia kata okeylah, fine, tak ada masalah. Dia pun join kami. So kami pun selepas makan, kami pun teruslah pergi ke sekolah rendah tu. Bila sampai ke sekolah rendah tu, apa yang mengejutkan, benda yang sama berlaku pada episod lepas adalah kami disambut meriah oleh pelajar dekat situ. Dan kali ni tak ada kompang. Weh, panjang ni. Masuk. Assalamualaikum. Kali ni mereka sambut dengan selawat. Memang rasa macam sangat terharu lah. Rupanya ramai gila rupanya student-student dekat situ yang dah tunggu kami daripada awal pagi tadi. So perhimpunan dia memang semata-mata untuk tunggu kami lah. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Assalamualaikum. Dan bila kami dah sampai kat sana, kami disambut semua dan saya pun sampaikanlah dua kata dan ceritakan objektif kepada guru-guru lah. Kalau saya cerita objektif pada pelajar-pelajar, diorang pun tak faham kan. Terima kasih kepada pihak sekolah rendah Al-Furqan untuk menjemput kami. Kami minta maaf sebab kami lambat, kami tak ada enjin. Jauh daripada sini? 1,000 kilometer. 5,000 kilometer. 60 kilometer. So saya cerita pada guru-guru, objektif kami adalah untuk menyatukan umat Islam. Wah. Besar kami punya tugas ni kan. Nak pergi ke masjid-masjid dan menyatukan masjid-masjid ni dalam satu map lah. InsyaAllah doakan kami. Kami dalam perjalanan untuk nak buat benda tu lah. Bila dah siap satu rangkaian tu, InsyaAllah kita yakin sebenarnya satu dunia punya masjid akan masuk dalam apps tu. Doakan misi kami berjaya insyaAllah. Dan masa yang sama kita akan misi keamanan. Kita akan cerita yang Islam itu selamat. Kita nak banteras Islamfobia dengan masa sekarang ni, dengan macam-macam keganasan yang berlaku yang menggunakan nama Islam. Kita nak cuba memperincikan dan memperjelaskan apa itu Islam yang sebenar. Islam itu selamat. Adilah pula, dia buat aktiviti dengan pelajar macam biasalah, baca Al-Fatihah, apa maksud dia, macam-macam aktiviti lah. You all boleh tengok sendiri. Dan saya minta Shogun untuk menyampaikan sepatah dua kata lah dekat pelajar-pelajar ni. Dan apa yang mengejutkan, Shogun ni boleh cakap bahasa Melayu dekat depan budak-budak ni. Belajar sudah 5 tahun, 6 bulan. Sudah pusing Eropah dan hari ini sudah pusing ASEAN. 5 tahun tak kerja. Tapi sekarang masih boleh sambung. Kenapa saya boleh?
sebab sekarang ada ramai-ramai kawan muslim bantu saya, sangat banyak bantu saya. Saya boleh sambung kait basikal. Sekarang saya pusing Malaysia, semalam juga orang-orang tempatan bantu saya, bagi saya tidur, bagi saya makanan. Saya rasa muslim macam-macam bangsa boleh kawan-kawan. Warga negara tak penting. Saya rasa sangat seronok. Sebab orang muslim, kawan-kawan bantu saya. Saya warga negara asal Jepun, tapi negara lain-lain juga boleh kawan-kawan. Saya sekarang sangat Islam dan ada minat, tapi baru belajar mula. Kami sambung belajar tentang agama. Saya juga masih ada tak paham banyak-banyak. Saya harap belajar baik-baik sambung. Nanti jumpa lagi, insyaAllah. Saya ingatkan dia dah travel kat dalam Malaysia ni 2 tahun. Rupanya 2 bulan. 2 bulan dan boleh cakap bahasa Melayu dengan sangat lancar. Dah habis kami bercakap dan kami pun bergambar dengan peminat-peminat kecil. Cewa. Mak, ni apa? Jalan raya. Apa? Ni apa? Ini apa? Ini kamera. Kelantan negeri saya. Kelantan. InsyaAllah Kelantan abang dah masuk dah. Tapi yang ni tak masuk dah lah. 1, 2, mula. Dan kami bergambar dengan guru dia dan guru-guru dia ajak guru-guru dia ajak makan dekat kantin dia. Dan masa ni lah Shogun dia tunjukkan dia punya bakat. Dia ada banyak bakat lah sebenarnya. Dan dia boleh nyanyi lagu Melayu tau. Di sini sana, di sana sana, di mana-mana hati senang. Di sini sana, di sana sana, di mana-mana hati senang. La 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 la. Waktu tu dia minta sudu. Saya kata nak buat apa sudu banyak-banyak kan. Dia kata nak 2 sudu. Dia bukan nak minta sudu dengan garpu. Dia nak minta sudu dengan sudu. Saya cakap minta lah dekat makcik tu. So dia minta kat makcik tu sudu dan dia buat muzik. Dan waktu dia tengah nyanyi, habis nyanyi tu, Pakcik Adlan datang. Dia bagi baju dan waktu tu saya nampak lah air muka Shogun ni memang dia nak menangis tau. Dia memang perlukan baju tu kan. Baju dia dah terkoyak terbelah 2 dan Allah bagi cash, hantarkan selai baju pada dia. So kami tengok waktu tu pun kami rasa terharu. Kami pun rasa nak menangis sekali. Oh, ada hadiah laka. baju. Hadiah. Baju bagus. Okey. Boleh pakai. Boleh pakai terus. Hadiah. Oh, hadiah. Wah, rezeki. Barakat. Barakat. Pahala. Wah, sangat terima kasih. Ya, boleh. Wah. Oh, sedap. Dia ada satu kelebihan, dia boleh menghiburkan orang sekeliling dia. Tak kisah apa-apa bahasa, apa-apa bangsa, dia boleh hiburkan. Itu dia punya kelebihan yang saya memang salute gila lah. Apa yang kulihat ini mengapa hanya video penuh sana sini di kaca TV dan internet dihari hanya darah-darah air mata lumia mina agamaku terasa bakar di jiwaku. Can't believe there are people like this. Can't believe we are live like this. Apa kita hanya terima sahaja. Ya, tepuk tangan bang. Assalamualaikum dunia, menjelas semua. Lihatlah pada diri kita, semua serupa. Oh, pandai. Dah habis kami say goodbye lah kepada sekolah.
Dan saya ajak Shogun untuk makan cendol. Saya kata, dah pernah makan cendol tak? Dia kata dia belum rasa cendol lagi. Dan saya ajak dia cari cendol dengan laksa pada waktu tu. Masa tu dekat Laksa and Cendol Food Court. Dia macam banyak gerai-gerai lah. Saya korek lah rahsia daripada Shogun ni. Macam mana dia boleh travel dalam masa 5 tahun. Apa yang memotivasikan dia. Macam mana dia boleh survive dengan tak bekerja. Okay? Dan waktu tu dia kata selama 5 tahun ni dia kata memang ramai orang yang bantu dia kan. Memang kuasa tu dia datang, dia kata memang Allah sangat sayang kat dia, Allah memang bantu dia melalui manusia lah. Manusia banyak bagi dia tempat tidur, bagi makan dan bagi duit. Dan dia kata setiap kali dia dapat duit, dia takkan gunakan untuk enjoy. So dia takkan gunakan untuk makan, dia takkan gunakan untuk tempat tidur macam hotel semualah. So dia memang totally gunakan untuk emergency. So kat situ dia boleh dapat berjimat lah. Dan waktu kami dah habis makan tu, kami pun say goodbye dan kami nak berpisah lah. Dan kami nak ke arah utara dan dia nak ke arah selatan. Dan waktu tu saya bagi senaskah Al-Quran. Saya nak bagi Al-Quran pada dia. Dan dia kata no. Dia kata kalau dia nak baca Al-Quran, dia akan pergi ke masjid. Dia takkan pegang Al-Quran lah. Dia kata kalau dia pegang Quran, dia takut dia tak pergi ke masjid. Okay. So kami pun berpisah dan saya ke arah utara, dia ke arah selatan. So banyak gila sebenarnya hikmah yang saya belajar dan banyak perkara yang saya belajar daripada Shogun ni yang sebenarnya kami apply di sepanjang perjalanan kami lah. Dan Alhamdulillah sebenarnya Shogun ni Allah hantar kepada kami untuk kami belajar last minute. Macam mana kami nak menghiburkan orang sekeliling kami, macam mana kami nak belajar adab dan budaya orang lain, dan macam mana kami survive dengan duit yang sangat sikit. Semua kami belajar dalam masa yang singkat dengan Shogun ni. So memang Allah purposely hantar Shogun ni untuk kami belajar. So itu hikmah yang terbesar yang kami dapat di Perak. Yang saya kalau tak jumpa dia, saya takkan belajar benda-benda macam tu. Okay, so saya rasa sampai situ saja saya nak ceritakan. So selepas ni saya nak ceritakan ada satu pengalaman seram kami dekat dalam Perak ni juga, yang insyaAllah saya akan cerita pada episod yang akan datang. So see you next time. Saya Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, jap. Korang ada lagi kan? Okey, sekejap. Korang nampak butang kat sebelah ni? Okey, apa kata korang klik sekarang? Kita klik sama-sama. 3, 2, 1. Boom. Tahniah, anda telah membuat satu keputusan yang sangat tepat dalam hidup anda. Okey, insyaAllah kita akan berjumpa lagi di episod yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.